Loh, saya cakap ini dengan conviction. I am a Muslim. It is wrong. Salah dari Islam untuk you hina orang kebeza warna kulit. You marah-marah warna kulit. Ha, kita ini putih, bukan macam orang India. Ini mandi kumah gelap. Okay, baik. Menteri Besar Perak macam mana? Pemimpin keadilan, semua alat pada DAP. Apa DAP cakap, semua dia dengar. Dato' Sri Nizam, agent of the Chinese, not fit to be a Malay leader. Can you see that? Why? Sebab Dato' Sri Nizam buat keputusan bagi tanah kepada orang Cina. Orang Cina, bukan Cina tak kaya besar. Cina kampung bangun. Cina ada tanah buat pertanian. Pagi bangkit, 5 pagi tanam sayur. Ha? Kerja di situ 60 tahun. Berapa ribu boleh dapat satu bulan? Ha? Bila bagi tanah, itu bukan keputusan Liza satu orang. Itu keputusan kita pakai tanda rakyat. We give the land to our people, Malay, Chinese, Indian. Mana dia MCA? Mana resepnya kawan kau suku dengar? Kawan macam itu. Mari sini, oh Anwar tak guna. Anwar tak baiknya. Never mind, Anwar tak baik. Saya mau tanya you. Bila orang Melayu, Menteri Besar Perak, bagi tanah kepada orang Cina, orang Melayu miskin, orang India, UMNO bangkit, bantah, maki dia, jatuhkan dia, bagi dia malu, heret dia keluar daripada ofis, mana you? Orang tolong you punya kaum sama. 50 tahun merdeka. Menteri Besar Perak bagi tanah kepada Cina. You maki dia, you kasih malu dia. You kata dia bukan Melayu. Dia ini ejen kepada Cina. Orang Terengganu dia cakap macam itu. Ini di kampung-kampung dia cakap macam itu. You tahu saya pergi Bukit Gantang malam tadi. Pagi buat batang air. Malam Bukit Gantang. Malam ini Bukit Selambang. Saya jawab, saya kata, ini UMNO, you bagi pada tokek-tokek Melayu besarnya, orang kaya, pemimpin-pemimpin UMNO, tanah angkat, balak angkat, syek angkat, you diam. You bagi tokek-tokek Cina besar, itu satu gunung, Genting Highland, satu gunung, kasih Tan Sri, Lim Gotong, you diam. You bagi Pangkor Laut, Tan Sri Yong Teng Lee, you diam. You bagi semua Melayu-Melayu besar tengok. Dari Sarawak, Kedah, tanah-tanah besar bagi orang-orang Melayu, tokek-tokek ni, geng, you jam. Bagi Cina miskin, tanam sayur, you marah. Apa punya bangsa, you tak nak guna punya orang.